kami menggunakan perkataan iswaj. Iswaj sebagaimana kanju berasal daripada perkataan Arab, iswaj juga berasal daripada perkataan Arab, maknanya benteng atau pertahanan. Jadi kami sebenarnya sebagaimana hasrat inusi ke arah paradigma tauhid ini, kami sebenarnya menetralkan fahaman-fahaman yang mereka confuse dalam amalan seharian kita, khususnya masyarakat Islam di Malaysia ni, apatah lagi di negeri Johor yang berpegang kepada mazhab Syafi'i dan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi apa yang mereka confuse kan, kita cuba neutralkan, cuba leraikan kat mana yang mereka confuse tersebut. Dan memang kita tak dapat nafikan sebagaimana hadis Nabi SAW, dalam umat tu ada tiga perkara yang takkan sama. Salah satunya adalah kefahaman. Jadi kefahaman ni memang takkan sama sampai bila-bila. Jadi oleh kerana fahaman tak sama, timbulnya mazhab-mazhab dalam bab fiqh. Dan kita dapat bina gerak kerja bercontohkan inilah. Saya boleh kata dengan CUR lain, tengok mereka kerjasama. Saya boleh kata dengan STU, saya kata betul cerita, tengok ini contoh yang baik. Jadi saya rasa kita boleh bagi satu tepukan lah kepada dia. Dengan itu saya berharap, saya mendoakan bahawa kerjasama ini diteruskan demi manfaat kita, UTHM, masyarakat kita setempat, negeri Johor dan juga umat lah. Dengan itu pejabat TACPI sini diisytiharkan lah, kita akan memberi dukungan, sokongan yang terbaik supaya kita mampu membuatkan satu kerjasama ini berkekalan, insyaAllah.